Wahai Sunan Salasa, saya dengan kuliah saya pada malam ini yang bersama-sama membaca Ummul Quran ila hadratin Nabi Muhammad Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala kiram ashabihi wa masyaallah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq yuzhiruhu 'alad dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa sallam sunnati ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allah Subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. Ba'da billahi minasyaitonir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu lil muttaqin. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kazimina al ghaidha wal 'afina 'anil nas. Wallahu yuhibbul muhsinin. Subhanallahu azim. Yang bermaksud segeralah kamu menuju kepada keampunan Allah Subhanahu wa taala dan juga yang menjadikan luasnya di antara langit dengan bumi disediakan pada orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Orang-orang yang infakkan harta mereka sama ada ketika senang ataupun ketika susah, serta mereka itu menahan kemarahan dan memaafkan kesalahan manusia. Allah yuhibbul muhsinin. Allah Ta'ala mencintai orang yang berbuat kebajikan. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, pada Islam ghariban wa sayaudu ghariban kama bada'a fatu bil ghuraba. Islam ini bermula dalam keadaan asing dan dia akan kembali menjadi asing. Berbahagialah pada orang yang asing. Wa inna asdaq hadis kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin bid'ah. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tazakkura wa tazkir wa naf'a wa intibah wa istifadah wa asa tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila al-huda wa dalalati ila al-hayy ibtigha wajhillah wa barakatihi wa qubihi wa sawabihi. Menghormati, silakan Tuan Imam, lalu juga silakan Tuan Bilal, kemudian pengurusi masjid atau kuasa masjid, sebelumnya Tuan Siap, Tuan Haji, Tuan Hajah, sidang jamaah muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala
Sekali lagi tuan-tuan, kita dapat bersama malam ni kita sambung kuliah kita Hakikat Beriman, surat 39, betul kan? 39. Dan pada fungsi Al-Quran. So, apakah fungsi Quran? Yang pertama sebagai mukjizat, mukjizat kepada Rasulullah SAW dan juga para Nabi pada Rasulullah. Mukjizat. Allah Ta'ala sebut Al-Quran, Hadza bayan linnas wa huda wa mau'izatun lil muttaqin. Hadza bayan linnas. Ini Al-Quran mengandungi keterangan-keterangan bagi manusia dan petunjuk dan peringatan bagi orang yang bertakwa. Wa mau'izah. Mau'izah mana peringatan lah. Lil muttaqin kepada orang yang bertakwa. Fungsi Quran ni mana mukjizat terbesar. Mukjizat yang kekal sampai kiamat. Mukjizat Nabi banyak kan? Banyak, antaranya ialah Quran lah, yang terbesar sekali. Kemudian Nabi membelah bulan, mukjizat juga. Kemudian keluarnya air, terpancarnya air daripada cerah-cerah jari Rasulullah SAW, mukjizat. Kemudian pokok, daun-daun kayu dan pokok, sajar, wal hajar dan batu, semuanya mengucapkan salam kepada Rasulullah SAW. Ini pun mukjizat juga itu. Kemudian Nabi mengembalikan mata Qatadah, seorang sahabat pada Qatadah. Jadi matanya terkeluar matanya, sebabkan dia melindungi Nabi lah dalam satu peperangan. Silap saya peperangan Uhud. Orang pun dia melindungi Nabi. Macam mana matanya terkena anak panah, maka matanya terkeluar daripada tempatnya tadi. Jadi ambil mata tadi dibawa kepada Rasulullah SAW. Dia tunjukkan mata tadi lah kepada Nabi. Mata yang terkeluar tadi kan. Dia tu. Maka Nabi kata, kalau aku nak doakan, kalau kau boleh sabar, sabar. Kalau kau nak bersabar, boleh sabar. Kalau kau rasa nak aku akan kembalikan mata kau semula ke tempatnya, boleh kembalikan. Macam tu. Jadi kata ada memilih dua lah. Dia pilih dua. Yang pertama dia bersabar, kemudian dia kembalikan matanya, minta kepada Nabi kembalikan mata dia baliklah ke tempatnya. Macam tu. Kenapa dia nak kembalikan mati semula pada tempatnya? Sebab disebut dalam kitab apa tu? Dalam kitab syarah kepada matan Jawab Tauhid. Itu juga dalam kitab Aqidatul Najin. Kitab Hasyiah Al-Bajuri, syarah kepada Jawab Tauhid, disebut dari situ lah. Kitabnya bahasa Arab lah itu. Sebab dia kata, ya Rasulullah, aku ni mempunyai isteri lah, dia ada ramai isteri. Jadi ditakuti kalau matanya itu tak ada, matanya rompong, di mata tak ada, jadi ditakuti isteri-isterinya tadi minta cerai lah, tak cerai daripada dia. Jadi dia mata tak ada kan, tak handsome lagi lah. Kan? Jadi mungkin Qatadah ni mungkin dia handsome lah. Jadi dia ramai isteri dia, lawa kan itu. Itulah tengok kalau orang handsome ni ramai bini dia. Dia seorang, betul tak? Kadang ompek bini dia tu. Tapi tak semua juga. Kadang orang tak handsome pun ramai juga bini dia. Kalau pun tak handsome, senyap-senyap pun ompek orang kan. Itu. Jadi Qatadah dia minta pada Nabi, doakanlah supaya kembalikan mata tadi kan. Nabi pun kembalikan mata dia balik. Jadi hasil daripada perkara tadi dengan mukjizat Rasulullah, maka mata dia tadi kembali semula pulih. Malahan matanya tadi lagi tajam lah kelihatannya berbanding dengan mata yang tak keluar tadi. Gitu lah.
matanya kita jaga. Okey. Kemudian antara mukjizat lain, biawak padang pasir atau biawak pasang pasir, dia mengucap syahadah. Okey, di depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana pada satu ketika ada seorang laki-laki Arab Al-Badawi, dia menangkap biawak padang pasir. Lalu dibawa kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu. Kemudian bila dia sampai pada Nabi, dia tanyalah, "Haza, man haza? Siapa ini? Siapa ini? Maksudnya siapa? Siapa ini? Nabi lah maksudnya." Dia tanya. Jadi para sahabat kata, kan itulah Nabi Muhammad, kan Rasulullah sallallahu. Maka dia kata, "Aku tak akan beriman dengan Muhammad ini kecuali berimanlah biawak." Biawak top dan bawa tidak. Gitu. Aku tak akan beriman sehingga berimanlah biawak tadi. Gitu. Okey. Maka dia tegaskan cerita, ya. Maka Nabi pun selalu tanyalah pada biawak tu, dengan maka biawak tadi menjawablah, kan, dengan lidah dan fasih. Nabi kata, "Siapakah aku? Maka engkau adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Kan? Kemudian biawak tadi dah bersyahadah lah. Kan? Maka bila bersyahadah dan biawak tadi di depan para sahabat, maka tuan Arab Badui tadi pun masuk Islam. Dengan izin Allah dia dekatkan cedera, kita dah pandang pula dah kita tahu. Kan? Kemudian antara ucap lain, bertasbihnya batu-batu, bertasbihnya batu kerikil. Batu kerikil di tapak tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari Nabi bawa batu kerikil, dan batu kerikil bertasbihlah di tangan Nabi. Kemudian batu kerikil tadi diserahkan kepada Sayyidina Abu Bakar. Maka batu kerikil itu masih bertasbih. Kemudian diserahkan kepada Sayyidina Umar. Batu itu masih bertasbih. Kemudian dibagi pada Sayyidina Utsman. Maka batu itu masih bertasbih. Kemudian dibagi pada Sayyidina Ali Ibn Talib. Maka batu tadi masih bertasbih. Kemudian dibagi pada sahabat yang lain, batu tadi tidak lagi bertasbih. Sebenarnya batu itu hanya bertasbih di tapak tangan Sayyidina Rasulullah, dan di tapak tangan Sayyidina Abu Bakar, dan di tapak tangan Sayyidina Umar, kemudian di tapak tangan Sayyidina Utsman dan juga Sayyidina Ali. Sedangkan bila dipindah kepada tapak tangan para sahabat yang lain, maka batu tadi tidak bertasbih. Okey, ini antara mukjizat Nabi SAW. Banyak lagi lah mukjizat yang lain. Maka hanya sedikit boleh menjadi cukup untuk jumlah tentera yang ramai. Sedangkan makanan sedikit je kan. Gitu. Baik. Kemudian yang kedua, sebagai petunjuk untuk pedoman hidup. Sebagai petunjuk untuk pedoman hidup, sumber perlembagaan dan hukum yang wajib bagi kita pegangi. Memang Allah Subhanahu wa taala dalam Quran, Alif Lam Mim zalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin. Dan ini kitab Quran di mana tiada keraguan padanya, tunjuk bagi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Jadi dalam ayat ini disebut la raiba, tiada keraguan. Dia tak gunakan la syaqqa. La syak ragu juga. Syak ragu, raibah ragu. Okey. Tapi di sini menggunakan la raibah, dia ada keraguan. Ini ada pembahasan lah. Ulama berkenaan dengan kalimat raibah ini. Ada menyatakan kenapa, adalah sebab-sebab tertentu lah kenapa digunakan perkataan raibah. Kenapa tak gunakan syak dan ragu. Raibah pun ragu juga. Itu nak menyatakan pada kita tentang kayunya kalimat-kalimat Quran tadi lah. Betul. Banyaknya kalimat-kalimat yang digunakan. Kadang-kadang ada kalimat yang hampir sama tetapi makna yang berlainan.
Kalimat perkataan api sambung. Yang bezakan kadang-kadang baris je. Baris bezakan. Bila lain baris, lain dah maknanya. Sedangkan hurufnya adalah sama, semua berbeza dalam baris. Jadi berbeza baris, maka berbezalah makna yang terdapat dalam Quran tadi. Betul. Baik, kemudian Allah Ta'ala sebut Quran, ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Turutilah apa yang diturunkan Tuhanmu kepadamu, dan janganlah kamu ambil selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai pemimpin. Amat sedikit kamu mengetahui, kan? Amat sedikit kamu mengerti ataupun mengetahui. Tuan-tuan, Al-Quran ini sebagai petunjuk, sebagai perubahan hidup. Ya, sebab Nabi pernah bersabda, taraktum fikum amrayni ma in tamassaktum bima lan tadullukum abada kitabullah wa sunnati. Aku tinggalkan pada kamu dua perkara yang mana kalau kamu berpegang teguh pada keduanya, maka kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Baik. Kemudian antara benda yang kaya juga kehebatan Quran ni, tuan. Dalam Quran itu terdapatnya beberapa perkara lah, kan? Nak menjaga tentang kehebatan dia, tingginya nilai Quran tadi. Dalam Quran terdapatnya tasbih. Tasbih maksudnya pengumpamaan. Dalam Quran tasbih. Yang dalam Quran juga ada istiarah. Istiarah ni makna kata pinjam. Yang kedua istiarah kata pinjam. Yang ketiga majaz. Yang ketiga majaz, sebut lain tapi digunakan lain. Kemudian yang keempat kinayah. Kinayah maknanya gaya pengungkapan yang bermaksudkan makna yang tersirat. Kinayah. Kemudian yang kelima adanya at-ta'rif. Ta'rif maknanya sindiran. Yang antara kandungan yang terdapat pada. Okey, yang pertama tasbih. Pertama tasbih. Jadi tasbih ni banyak terdapat Quran. Sama ada wajah syibih, mana sifat yang terdapat pada kedua-dua pihak yang disekumpulkan, sama ada dia berbentuk mufrad ataupun murakkab, sama ada berbentuk tunggal ataupun dia berbentuk berbilang-bilang murakkab. Okey. Kemudian tasbih mufrad ialah tasbih yang wajah syabahnya tidak diambil dari yang mempunyai berbagai kesamaan, tetapi ditinjau daripada satu sudut sahaja. Contoh kalimat Zaidun Asad. Zaidun Asad, Zaid itu singa lah. Okay? Zaid itu singa. Okay. Jadi wajah syabah ini berbentuk tunggal. Mana Zaid itu berani seperti singa. Zaid itu singa, apa maksud Zaid singa? Maksud Zaid singa, maksudnya Zaid lah kakak lah. Kakak singa. Itu. Juga firman Allah Subhanahu wa Ta'ala Quran dia kata, inna masal Isa inna Allah kama sina Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Sesungguhnya kedudukan Isa di sisi Allah Ta'ala itu berbeda seperti Adam. Dia menjadikannya daripada tanah, kemudian dia berfirman kepada tanah, jadilah kamu. Jadilah kamu seorang manusia, maka ia pun datang dicipta. Jadilah, dan maka jadilah. Summa qala lahu kun fayakun, maka jadilah dia kan. Ada tu. Jadi di sini disebutkan Isa itu dibuatkan Adam juga, kata. Perumpamaan Isa itu sama seperti Adam, di mana Adam itu dicipta daripada tanah, kemudian Isa itu dijadikan pada tanah. Di situ ada tasbih perserupaan. Tasbih mana perserupaan? Perserupaan daripada segi penciptaan. Okey, jadi mana dalam Quran adanya ayat tasbih, ayat perserupaan. Okey, itu dikatakan namanya tasbih mufrad. Yang kedua namanya tasbih murakkab. Tasbih yang berbilang-bilang. Maknanya kalau daripada satu sudut seolah macam perserupaan itu berbilang-bilang.
Seperti firman Allah Ta'ala Al-Quran, masalul ladzina humilut tawrat summa lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfar. Perumpamaan orang yang diamanahkan mengikut tanggungjawab melaksanakan ajaran kitab Taurat, kemudian mereka tidak melaksanakan amanah tersebut, adalah laksana keldai yang memikul bongkahan kitab-kitab. Kedai yang memikul bongkahan kitab-kitab. Banyaklah kitab. Banyak kitab yang dipikul, tapi tak ada faedah pun. Hanya pikul aja macam unta kedai tu dia pikul aja, dia tak nanti baca pun. Dia tak nanti baca kan. Dia pikul je bawa. Okey, ada pahala tak? Pahala dia pikul. Tak gitu. Tapi kita nak pikul pun tak ada lebih-lebih. Kalau lebih-lebih kan patahlah pinggang kedai tu. Kita pun kena ada orang kata budi bicara, toleransi dengan binatang juga. Jadi, okey. Di sini adanya tasbih, persumpaan. Perumpamaan orang yang memikul Taurat, kemudian dia tidak memikul, maksudnya tidak melaksanakan amanah. Sama seperti himar tadi, sama seperti kedai yang memikul akan kitab, lumpuhkan kitab, tapi tak ada faedah apa-apa. Tadi dikatakan tasbih rakaat dah. Ada persumpaan yang berbilang-bilang banyak benda yang disumpahkan di sebelah. Dan ayat Quran lagi dikata, innama masalul hayatid dunya kama in anzalna minas sama fahtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulun nas wa na'am hatta iza akhazatil ardu zuhrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadirun 'alaiha ataha amruna 'alaina aw naharan wa ja'alnaha hasiran ka'an lam yatamna bil amsi. Sesungguhnya perumpamaan kehidupan dunia ni seperti air hujan. Seperti air hujan yang kami turunkan pada langit. Kasih saudara dalam kitab ni, kitab Tafsir Munir. Tafsir Munir, kasih saudara. Jadi sesungguhnya perumpamaan kehidupan dunia seperti air hujan yang kami turunkan pada langit. Lalu tumbuhlah tumbuh-tumbuhan dengan suburnya kerana air yang terserap dalam tanah, yang menjadi makanan manusia dan binatang ternak, hingga apabila dunia telah sempurna keindahannya dan memakai pula perhiasan, manakala para penghuni yang merasa bahawa mereka pasti menguasainya, tiba-tiba turunlah kepada mereka hukuman kami pada waktu malam atau siang, lalu kami jadikan tanamannya musnah, seolah-olahnya tak pernah wujud. Seolah-olahnya. Jadi kat contoh ni terdapat 10 ungkapan ayat yang tersusun dalam kelompok. Salah satu bahagian daripadanya ialah luput. Salah satu mana luput, binasa kan. Jadi kamu jadikan tanaman-tanaman tadi musnah, seolah macam tak pernah wujud lah. Seolah-olah macam tak perlu. Ka'allam tagna bil amsi. Jadi ayat ni adanya kat situ adanya tasbih mana persumpah. Jadi ayat tersebut menyifatkan keadaan dunia yang begitu pantas menghilang segala nikmat dan keseronokannya, manakala manusia pula begitu mudah terpesona dengannya. Kemudian tiba-tiba datanglah bala bencana daripada Allah Subhanahu wa taala, hukuman daripada Allah. Setelah kalau cantiknya suasana kehidupan tu kan, dengan tumbuh-tumbuhan, dengan macam-macam lah keindahan di bumi ni, tiba-tiba Allah Ta'ala datang untuk buat hukuman. Bila Allah Ta'ala datang buat hukuman, balasan, tiba-tiba lenyaplah semua tadi. Lenyaplah semua tanaman-tanaman yang kita tanam, semua biasa. Kan, tiba-tiba Allah Ta'ala buat macam tu. Okey. Kemudian dalam Quran juga terdapat istiharah. Jadi yang pertama ialah tasbih, persumpaan. Yang kedua dalam Quran terdapat istiharah. Apa istiharah? Istiharah maksudnya mana yang kata pinjam. Kata pinjam. Mana gaya pengungkapan yang disebut sebagai majaz al-lughawi. Okey.
Allah Ta'ala sebut dalam Quran seperti wasubhi iza tanafas. Subuh itu apabila bernafas. Nampak? Subuh apabila ternafas. Kan? Apa boleh ayat kan? Subuh bernafas. Macam mana subuh bernafas? Salah subuh macam menjamu kan? Gitu. Jadi di situ ada kata-kata istiarah. Jadi perkataan ternafas dipinjam maksud diisyarahkan untuk menggambarkan gerak pernafasan yang perlahan tetapi konsisten dan berterusan, persis seperti menjilangnya cahaya pagi dari timur yang bergerak secara perlahan, sedikit demi sedikit sehingga sempurna kecerahan cahaya pagi tersebut. Sehingga sempurnalah kecerahan cahaya pagi tersebut. Itu dikatakan wasubhi iza tanafas. Subuh itu aku boleh bernafas, maka dekat perlahan dia. Kan perlahan berlagi menunjukkan diri kan. Macam tu. Dia tak ada tiba-tiba subuh, tiba-tiba pagi cerah, tak ada. Dia akan masa dalam macam tu. Okay? Jadi tanafas ini kan ialah kata pinjam dia. Demi waktu subuh ketika dia mula bernafas. Maksud bernafas adalah menjelang. Ketika subuh menjelang. Macam tu. Dan Allah Ta'ala sebut Al-Quran juga, Al-Innal lazina ya'kuluna amwalal yatama zulman ka'annama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Sesungguhnya orang-orang yang memakan harta anak yatim secara zalim, mereka ibarat seperti orang yang menelan bara api dalam perut mereka. Jadi di sini harta anak yatim diibaratkan seperti bara api. Jadi adanya isyarat akan pinjam, adanya isyarat. Jadi maknanya bara api itu kata harta anak yatim itu dipermakan bara api. So siapa makan yang harta yatim, maka diibaratkan makan bara api. Okey. Justru memakan kedua-duanya pasti akan memutarakan diri orang yang kedua, orang berkenaan. Jadi kalau kita makan kata yatim pun mutarak, kalau kita makan bara api pun mutarak. Itu mutarak kan? Okey. Jadi itu contoh isyarat. Dalam Quran juga terdapatnya kalimat majaz. Majaz maknanya perkataan yang maknanya lain. Perkataan makna lain. Contohnya Quran, yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim min as-sawabi hadzal maut. Yaj'aluna asabi'ahum, kami jadikan akan jari-jari mereka. Yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim, dalam telinga mereka. Yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim min as-sawati hadzal maut. Kalau tak termati, jadi mereka masukkan anak-anak jari dalam telinga mereka. Ini maknanya majaz. Kata majaz maknanya anak jari bermakna asabi'. Asabi' ini jari-jari, bermakna anamil, satu jari, satu jari lah. Sebab banyak jari boleh masuk dalam telinga. Yang boleh masuk ialah satu jari saja. Satu jari saja. Itu juga apa Rasulullah Quran, was'alil qaryah. Was'alil qaryah, tanya oleh kamu kepada kampung. Tanya oleh kamu kepada kampung. Boleh tanya pada kampung ke? Jadi tak boleh, kita tak boleh tanya kampung. Kita bertanya pada orang kampung. Gitu. Jadi kat situ terdapatnya maknanya majaz. Terdapatnya majaz maknanya maksud dengan Qaryah itu ahlul Qaryah. Maksud dengan kampung itu ialah ahli kampung. Cuma para ulama ada yang kata dalam Quran tak ada majaz. Segelintir ulama seperti golongan Zahiriyah. Kemudian segelungan ulama dalam mazhab Syafi'i. Ada juga sebagai ulama daripada mazhab Maliki dan juga Ibn Taymiyah. Jadi dia kata dalam Quran tak ada majaz. Dia kata tak ada majaz. Kan? Tapi dibantahlah.
dimantah oleh sebahagian para ulama. Dia kata mana boleh dalam Quran tak ada majas. Sebab kalau dalam Quran tak ada majas, jadi orang akan tafsir ikut kepada otak lah. Macam was'alil Quran, tanya oleh kamu pada kampung. Macam mana nak tanya kampung? Kampung bukan boleh bercakap, kan? Bukan boleh bercakap. Jadi jadi mereka kata sekiranya dalam Quran tak ada majas, maka hilanglah salah satu keindahan yang penting dalam Quran. Kalau majas tak ada Quran, maka hilanglah kehebatan Quran ataupun salah satu gaya bahasa, uslub ataupun gaya bahasa dalam Quran yang indah dan cantiklah dan sebagainya. Dan orang kalau tak ada majas, orang akan ditafsirlah ikut kepala otak sendiri. Tak payah nak rujuk kita minta tafsir. Tak payah apa nak rujuk kita tafsir. Tafsirnya ialah gitu. Baik. Jadi Allah Taala juga sebut Quran, wala taj'al yadaka maghlulatan fi unukika wala sabtuhu kullu basti fataquda maluman mahrum. Janganlah kamu jadikan tanganmu terbelenggu. Janganlah kamu jadikan tanganmu terbelenggu ke lehermu, dan jangan kamu melepaskan genggaman tanganmu selebar-lebarnya, kelak kamu akan menjadi tercela atau menyesal. Ini perumpamaan Al-Quran lah. Masalah perumpamaan dengan orang yang kata dalam Quran itu tak ada majas. Tak ada majas. Okay? Jadi ini bukti sampingan menunjukkan bahawa yang dimaksudkan di sini bukan makna hakiki. Akan tetapi ayat ini menegaskan tentang larangan pada manusia jangan membazir dan juga jangan bersikap pakir ataupun fikir. Kemudian dalam Quran juga tentang yang keempat. Okey, yang pertama Quran tadi ada tasbih. Dalam Quran juga ada isyarah, pinjaman, kata pinjam. Dalam Quran juga ada majas, sebut lain tapi dikenal hilang. Kemudian dalam Quran juga ada kinayah. Adanya kinayah. Contoh Allah Ta'ala sebut dalam Quran, dia kata nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum. Isi kamu adalah ladang terokaan kamu. Dia kata nisa'ukum harsul lakum, isi kamu itu macam ladang, sama ladang. Maka datanglah ladang terokaan kamu tadi sebagaimana yang kamu kehendaki. Sebagaimana ini nak menyatakan tentang pergaulan. Pergaulan suami isteri. Jadi Allah Ta'ala telah menyatakan secara simbolik tentang matlamat pergaulan pasangan suami isteri untuk melahirkan zuriat, melahirkan zuriat keturunan. Jadi dalam Quran ini Allah Ta'ala letakkan sawah ladang itu perempuan dengan sawah ladang. Perempuan dengan sawah ladang. Nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum. Isi kamu itu macam sawah ladang terokaan kamu. Oleh itu datanglah ladang terokaan kamu bagaimana yang menggunakan. Okey. Jadi harsul itu bukan sawah ladang kan. Jadi mungkin kau makan betul-betul kepada isi kita. Jadi mana kinayah, maknanya gaya ungkapan ataupun ibarat yang memasukkan makna yang tersirat. Mana ada makna yang tersirat pada ayat tersebut. Harsun itu mana saudara. Jadi kemudian dalam ayat lain Allah Taala sebut, dia kata berkenaan dengan hubungan kelamin ataupun percumbuhan, dia ibarat macam pakaian. Seperti Allah Taala sebut dalam Quran, kunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Mereka itu perempuan seperti pakaian kepada kamu, dan kamu juga sebamakan pakaian bagi mereka. Betul tak? Mereka isteri itu macam pakaian, pakaian kamu, dan kamu pula suami adalah pakaian bagi mereka. Nampak tak? Jadi kat situ adanya makna yang tersirat berkenaan libas. Libas itu asalnya pakaian. Tapi di sini pakaian bermakna adalah hubungan kelamin.
hubungan kelamin ataupun hubungan intim lah antara suami dan isteri. Itu juga antara sekolah Quran. Aula mastum nisa, ada kata. Aula mastum nisa, atau kamu sentuhi perempuan kamu, atau kamu sentuh perempuan. Jadi maksud sentuh inilah perempuan. Al-jamu kan jima, hubungan kelamin suami isteri. Tapi dia tak sebut direct kelamin, hubungan kelamin. Dia tak sebut direct jima. Tapi dia sebut aula mastum nisa, kamu menyentuh. Jadi dengan menyentuh tadi maksudnya jima lah, betul. Juga Allah Ta'ala sekolah Quran, uhilla lakum lailatus siyam rafasu ila nisaikum. Dihalalkan bagi kamu itu rafas. Rafas maksudnya bercampur kepada perempuan-perempuan kamu lah pada malam bulan Ramadan. Okey. Kemudian yang kelima, ataupun yang penting terdapat Quran ialah kelima, at-ta'rif. Ta'rif maksudnya kata sindiran. Ta'rif, ta'ain ra ya ta. Ta'rif mana kata sindir. Ya, Quran pun banyak ada kata sindir. Maknanya penggunaan lafaz, penggunaan sesuatu lafaz pada maksud yang sebenar, tetapi dengan tujuan untuk mengungkap makna lain yang bukan makna hakikat maupun majaz, ataupun lebih kepada maksudnya menyindir. Seperti Allah Ta'ala sebelum Quran berkata, wa qalu la tanfiru fil harri qul naru jahannama asyaddu harra. Mereka berkata, janganlah kamu berangkat pergi berperang dalam waktu panas terik, katakanlah api neraka itu lebih panas lagi. Ayat surah Taubah ayat 1. Mereka berkata, janganlah kamu berangkat pergi perang dalam waktu panas terik, katakanlah api neraka itu lebih panas. Surah Taubah ayat 1. Jadi maksud sebenar tidak seperti yang terdapat pada zahir ayat yang menyatakan tentang kelebihan suhu ataupun derajat kepanasan api neraka, dan bahawa ia lebih dahsyat daripada api neraka. Kan waqalu la tanfiru fil hari, janganlah kamu berangkat berperang. Ini kata-kata orang kafir lah, ataupun orang munafik. Sama ada orang kafir atau munafik, tapi lebih pada orang munafik. Jadi mereka kata kepada sahabat-sahabat yang pergi perang, telah pergi perang Tabuk tu, mereka kata jangan pergi perang. Ini kan panas terik ni, kan? Lepas tu bukan panas terik je, jauh lebih. Kan Tabuk kan berada di utara Madinah. Okey, jadi tempatnya jauh, kan? Jadi tak payah pergilah. Jadi hendaklah kamu kata, Allah Taala, hendaklah kamu kata kepada orang yang cakap macam tu, yang kata tak pergi perang ni, kata pada mereka api neraka itu lebih panas, lebih panas lagi. Ya, nampak? Jadi maksud sebenar tidak seperti terdapat pada ayat yang menyatakan tentang kelebihan suhu atau darjah kepanasan api neraka, dan bahawa ia lebih dahsyat daripada api dunia. Apa yang dimasukkan dalam ayat ini ialah at-ta'rif ataupun sindiran terhadap orang-orang yang enggan keluar berjihad dengan alasan panas. Dengan alasan panas, jadi mereka tak nak berperang. Jadi mereka akan menerima hukuman, dihumbatkan dalam api neraka yang tahap kepanasan lebih tinggi, yang tak dapat dibayangkan macam mana kepanasan dia. Betul? Jadi maknanya di situnya adanya at-ta'rif, maknanya sindiran kepada orang yang kata tak ada perang disebabkan panas. Sedangkan dalam neraka itu besar, kan lagi panas pula, melebihi daripada kepanasan dunia yang benar. Jadi mana kat situ adanya ta'rif. Dia antara benda-benda penting lah yang terdapat dalam Quran. Sebab Quran ni dia kayu, kalau kita kupas satu-satu memang panjang lebar lah. Sebab ulama mengarang kita pasti berjilid-jilid kan. Tafsir Al-Munir pun, Dr. Wabah Suhaili pun dia ada 20 jilid, 18 ke 20 jilid tafsir dia tu. Tapi yang ulama ni, besar ulama ni buat pun tak semua. Berjilid dia buat. Tapi yang cetakan Malaysia tu
Dan tafsir Munajjid Indonesia yang diterjemahkan tu memang lengkap dah. Lengkap sampai kepada 30 juz tafsiran dia. Memang banyak ni tafsir dia. Saya ada beri ada kaum. Okey tuan itulah sekadar tadi pembicaraan kita tentang ini penambahan yang saya ambil dari sini. Sebelum kita masuk nanti akan masuk yang selanjutnya pembukuan Quran. InsyaAllah. Wallahu a'lam bishawab. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma zidna ilman nafi'an warzuqna salihah wa alam taqabbal salihana wa barakatan kasra wasjana badaya alim tawallana qulubana bi nuri ma'rifataka wa ta'ana ma'rifil Allahumma barik nabiyil Allahumma barik Allahumma ya hadza al-maqama wa taqabbal min ba'di tabarruk masuma Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam. Alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar